Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Muhammad Azizi Rahim dalam berita pagi Sarawak edisi Sabtu 20 Mei. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Sarawak merancang untuk bergerak ke hadapan untuk menggunakan pas identiti digital iaitu Sarawak Pass. Premier Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg memberitahu dengan platform identiti digital atau kad maya, ia akan menjadi identiti digital yang dipercayai setiap rakyat Sarawak. Jelas beliau, penggunaan kad identiti secara maya telah terbukti efisien di Singapura melalui SingPass. Beliau memberitahu demikian dalam majlis perasmian persidangan keselamatan Siber Asia Pasifik di salah sebuah hotel di Kuching malam tadi. Datuk Parti Gitan Sri Abang Johari menambah ia juga boleh digunakan untuk mengakses perkhidmatan awam yang disediakan oleh pelbagai jabatan dan agensi kerajaan negeri dan juga untuk perkhidmatan sektor swasta. Sementara itu, Menteri Komunikasi dan Digital, Fahmi Fazil yang turut menghadiri majlis tersebut berkata, isu keselamatan siber merupakan tanggungjawab kolektif dan tidak seharusnya terletak kepada kerajaan maupun sesebuah organisasi. Kata beliau lagi, setiap individu masyarakat perlu mendidik diri sendiri dan mengamalkan amalan digital yang selamat. Dengan langkah ini, ia sekaligus dapat membentuk budaya keselamatan siber. Keselamatan cyber kini ialah isu kritikal yang memberi kesan kepada kerajaan, perniagaan dan individu. Dalam dunia yang kian dibentuk oleh teknologi digital, perlindungan aset dalam talian dan perlindungan identiti digital adalah menjadi keutamaan. Jelas fahmi lagi, kemajuan teknologi membawa banyak manfaat tetapi ia juga membuka ruang kepada ancaman dan serangan cyber justru Persidangan Keselamatan Cyber Asia Pasifik 2023 merupakan forum penting untuk menerokai dan menangani cabaran secara berterusan. Persidangan itu juga menawarkan peluang rangkaian untuk semua peserta secara kolektif bagi mengungkuhkan pertahanan keselamatan cyber. Justru itu, beliau mengalakkan semua peserta untuk bertukar idea dan menjalin perkongsian yang akan menyumbang kepada ekosistem digital yang lebih selamat. Fahmi Fazli berkata demikian pada majlis makan malam gala persidangan itu di Kuching yang dirasmikan oleh Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Oping. Sebelum itu, ketika bercakap kepada pemberita selepas menghadiri sesi town hall di Auditorium P. Ramli di RTM Kuching petang semalam, Menteri Komunikasi dan Digital memberitahu pindaan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 yang akan dibentangkan di Parlimen Kelak dijangka akan memberi manfaat kepada pelanggan-pelanggan telco di seluruh negara. Fahmi Fazil berkata, Akta yang melangkaui lebih 20 tahun itu perlu dipindah bagi memastikan syarikat-syarikat telco meningkatkan untuk perkhidmatan mereka. Jadi fokus kami bukan mengenai isu med medsos dan sebagainya tapi sebenarnya lebih kepada isu uh, uh, isu telekomunikasi. Uh, saya rasa ramai yang telah merasakan terlalu lama kita berhadapan dengan dengan uh, keadaan kalau kita lewat bayar sehari pun line kita dah kena ba. Tapi bila kita berada di satu kawasan, langsung tak ada bar, kita tetap bayar juga. Jelas beliau dengan adanya pindaan akta itu nanti akan memberi kuasa lebih kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM. Selain akta tersebut, kerajaan juga akan meminda dan menghubal sekurang-kurangnya lima akta lain termasuk Akta Perlindungan Data Peribadi, Akta Perkhidmatan Pos dan Akta Finas serta menghubal rang undang-undang Majlis Media Malaysia. Dalam pada itu, Menteri Komunikasi dan Digital turut meluangkan masa untuk temu ramah khas secara langsung menerusi Sarawak FM sejurus selepas sesi town hall bersama warga KKD. Temu ramah secara santai tersebut yang berlangsung selama lebih kurang 17 minit itu antara lain menyentuh mengenai perkembangan usaha bersama antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri dalam meningkatkan jaringan internet terutama sekali di luar bandar. Ini termasuk mencari lokasi yang sesuai untuk membina menara 5G dan pada masa yang sama menyelesaikan masalah 4G. Persidangan Dewan Undangan Negeri Sarawak memasuki hari kelima semalam. Pada persidangan itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Opar, Billy Sujang berkata, Pekan Biawak perlu dibangunkan menjadi sebuah bandar sempadan yang mampu menampung limpahan pergerakan dan persediaan negara jiran memindahkan ibu negaranya ke Kalimantan. Beliau menjelaskan adalah penting untuk kemudahan seperti kompleks imigresen, kastam, kuarantin dan keselamatan ICQS di Biawak dan utiliti termasuk jalan jalan raya serta jaringan internet bersedia sejajar dengan keperluan semasa. Beliau menambah kerajaan negeri perlu bergerak pantas supaya bandar sempadan lebih teratur dan berdaya saing sama seperti bukit kayu hitam di Kedah. Kata beliau berdasarkan statistik Jabatan Imigresi Malaysia ICQS Biawak yang bersempadan dengan Aru Indonesia merekodkan pergerakan sehingga 10,000 orang setiap bulan. Ini merupakan satu peluang untuk melonjakkan ekonomi penduduk setempat melalui kegiatan pelancongan, kesihatan dan transaksi perdagangan antarabangsa menerusi Pelabuhan Darat. Billy berkata demikian dalam ucapan usul penghargaan atas ucapan tuan yang terutama yang dipertua Negeri Sarawak semasa pembukaan mesyuarat pertama penggal kedua Dewan Undangan Negeri Sarawak yang ke-19. Antara perkara lain yang dibangkitkan oleh beliau adalah kelewatan pembinaan Jabatan Selampit, dokumentasi anak tanpa dokumen, utilisi asas, klinik biawak dan pembinaan bandar baru opar dengan konsep bandar pintar. Sementara itu dalam ucapan usul penghargaan atas ucapan yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Ahli Dewan Undangan Negeri Pelagus Wilson Nyabung Ijang berkata, pembangunan di sektor pembangunan sektor pertanian di Kapit perlu dipercepatkan mengerusi pembinaan pusat latihan pertanian dan terminal makanan pertanian. Beliau menjelaskan bahawa ia merupakan strategi baru untuk memasarkan produk pertanian dengan lebih mudah di bawah pelan pembangunan strategik pasca COVID-19. Sebelum ini kata beliau para petani risau dengan produk luar mereka yang sukar dipasarkan keluar pada masa sama beliau berharap Lembaga Industri Getah Sarawak dapat memberi sokongan dana untuk menggalakkan pekebun pokok getah menambah bilangan tanaman termasuk kelapa sawit dan kopi. Beberapa perkara lain turut disuarakan beliau dalam sesi perbahasan tersebut termasuk mengenai syarikat penerbangan butik, peruntukan luar bandar, kemajuan tanah adat bumi putera NCR, pertanian dan juga keperluan infrastruktur asas yang diperlukan di kawasan Kapi. Manakala Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kabung, Muhammad Kadir berharap projek bekalan air kawasan Ulu Roban dipercepatkan. Katanya penduduk-penduduk di enam buah rumah panjang telah menunggu begitu lama untuk mendapat bekalan air. Beliau juga mencadangkan agar pengambilan air mentah atau raw water intake di diperbesarkan untuk menampung keperluan sekiranya berlaku kemarau panjang. Walaupun bekalan air bertambah baik di Kabung, bekalan berterusan 24 jam belum dapat dicapai. Bekalan air ditutup pada pukul 10 malam dan hanya akan dibuka semula sebelum subuh. Oleh itu adalah diharap agar ia akan berterusan selama 24 jam sehari. Dalam pada itu, Adun Kabung berharap syarikat Petroleum Sarawak Berhad Petros dapat memberi pertimbangan yang wajar terhadap idea penubuhan stesen minyak di kawasan tersebut. Jelasnya ini kerana kawasan Kabung kini hanya mempunyai sebuah stesen minyak mini di Pekan Kabung yang dikendalikan oleh Persatuan Nelayan Kabung. Tambahnya lagi, beberapa stesen minyak juga diperlukan bagi kawasan nyabur dan roban. Pertimbangan dan kelulusan daripada Kerajaan Sarawak di Pohon bagi pertambahan jumlah siling projek transformasi luar bandar RTP 2023 dan tahun-tahun mendatang khususnya di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun di pedalaman dan pesisir. Ahli Dewan Undangan Negeri Lingga Dayang Nur Azah Awang Sohor yang memohon demikian menjelaskan ini kerana kos harga siling projek di kawasan luar bandar kini telah meningkat lebih daripada 50%. Menurutnya lagi, isu ini antara faktor meningkatnya projek lewat dan sakit pada tahun 2021 dan 2022 kerana nilai peruntukan sesuatu projek terlalu rendah daripada nilai pasaran. Pada 2023 sebanyak 420 juta ringgit diperuntukkan untuk RTP yang merupakan langkah paling efektif untuk membangunkan sesebuah kawasan DUN kerana ia memfokus kepada projek yang memberi impak tinggi dengan risiko rendah. Pada masa yang sama Dayang Nur Azah turut memohon kerajaan gabungan Parti Sarawak GPS untuk mengadakan syarat khusus kepada pemohon berstatus bujang bagi program rumah spektra pemata RSP. RSP memberi kelayakan kepada pemohon yang ber pendapatan RM2,500 ke RM6,000 dan memiliki tanah sendiri dengan minimum keluasan 750 ke 850 kaki persegi. Namun syarat program RSP mengutamakan permohon yang sudah berkahwin. Merancangkan sektor pelancongan di Beting Maru dan pusat sebuah pusat penemuan pelancongan atau Tourism Discovery Center diperlukan. Ahli Dewan Undangan Negeri Beting Maru, Haji Razaili Haji Gapor berkata banyak tempat bernilai sejarah dan menarik yang boleh dibangunkan menjadi produk pelancongan di kawasan tersebut. Katanya lagi antara yang ada potensi termasuk tapak betel beting maru, sejarah kerajaan Melayu Seribas serta pantai Batang Daru selain masakan dan budaya masyarakat Melayu Seribas. Justru itu tegasnya pusat itu akan berperanan sebagai pusat maklumat pelancongan di daerah pusat dan kawasan berdekatan. Beliau berkata demikian dalam ucapan usul penghargaan atas ucapan Tuan Yang Terutama yang di Petua Negeri Sarawak. Terdahulu dalam ucapannya, Haji Razaili turut menyentuh mengenai beberapa keperluan di kawasannya termasuk perkhidmatan perbankan, rumah mampu milik, pembangunan tanah di Beladin, isu miskin tegar di pusat dan juga bantuan nelayan. Semenjak dua hari lepas, kaki tangan RTM Sibu sudah berkampung di Dewan Masyarakat Balingian Mukah untuk mengadakan program Hari RTM yang julung kali diadakan di kawasan tersebut. Menurut penerbit program Lucia Thomas Kasau, kru penerbitan tiba sekitar tengah hari Jumaat lepas untuk membuat persediaan sebelum program Hari RTM diadakan sepanjang hari pada hari ini katanya persediaan seperti pemasangan kain rentang, pemeriksaan sistem audio dan raptai persembahan telah dijalankan sehingga lewat petang. Selain persembahan pentas yang akan diadakan pada sebelah malam, pelbagai aktiviti lain akan turut diadakan sepanjang hari ini. Kita ada pertandingan uh, mewarna, memperagakan uh, pakaian tradisional, ada pertandingan uh, karaoke uh, dan uh, juga kita ada uh, pertandingan uh, permainan tradisional. Okey, itu yang uh, kita ditengahkan kepada masyarakat luar. Ditemui semasa sesi raptai program itu, Lucia juga memberitahu program itu akan dirasmikan oleh ahli Dewan Undangan Negeri Balingian, Yaakob Arbi, petang ini. Sehubungan itu, orang ramai yang berkelapangan dijemput untuk menyertai program tersebut. Baik, paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak edisi Sabtu 20 Mei. Minggu perpaduan peringkat kebangsaan yang bermula hari ini di tebingan Sungai Kucing menanti kunjungan anda. Seterusnya ikuti Selamat Pagi Malaysia selepas ini bersama Irfan dan Raja Sufia. Salam Malaysia Madani.